tanya macam kita ahli sunnah wal jamaah ada mengambil jalan tafwid. Itu juga ada sebahagian yang dikatakan Wahabi pun mengambil jalan tafwid. Tapi apakah perbezaan tafwid ahli sunnah wal jamaah dengan tafwid Wahabi dalam masalah tasyabbuh? Jadi kadang-kadang orang pening dalam masalah membezakan tafwid ni. Bila kita sebut tafwid, tafwid yang difaham adalah menyerahkan makna yang hakiki tadi kepada Allah SWT. Allah saja yang tahu. Manakala orang yang mengaku salafi ni, mereka mengambil jalan tafwid juga, tapi tafwid mereka adalah tafwid kaifiat. Adakah ini sama dengan salafus salih? Sudah tentu bila kita lihat tak sama dengan salafus salih. Bila kita lihat Sufyan bin Uyainah, Imam Auza'i rahimahullahu taala, dan begitu juga Imam Malik rahimahullahu taala, dalam masalah tafwid mereka ni lebih kepada amiruha kama ja'at. Kamu lalukan je sebagaimana ayat tu datang. Kemudian kamu jangan tafsirkannya. Dalam satu dua ayat sebutkan, sabit pada mereka amiruha kama ja'at bila kaif. Bila kaif maksudnya tanpa kamu menerangkan sembang kaifiat. Maksudlah maknanya Allah saja yang tahu. Contoh bila datang ayat Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Kita sebagai ahli sunnah wal jamaah yang kita kata ya, kita beriman dengan ayat Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Tapi makna hakiki, makna yang sebenar Allah saja yang tahu. Dah takat ini saja. Ini makna tafwid ni asal. Begitu juga bila datangnya berkaitan dengan ayat yadullah. Kita kata ya, kita beriman dengan yadullah. Fauqa aydihim, kita beriman. Tapi hakiki, makna hakikat Allah saja yang tahu. Jadi kita tak boleh kita nak tafsirkan contoh macam tangan tadi, oh tangan tu dia adalah anggota sebagaimana kita punya anggota, cuma tak sama dan sebagainya. Telah sabit. Sedangkan sebut tentang anggota jisim ni, ini tidak ada dalam ahli sunnah wal jamaah. Sebab itu bila kita tengok kaedah kita, Allahu mawjudun bila jismin, bila makanin, bila jihatin. Dan bila kita tengok kaedah ini, dia sama dengan apa yang ada dalam akidah Tahawi, yang mana Imam Tahawi rahimahullah ta'ala sebutkan ta'ala anil hudud wal ghayat. Allah SWT ni suci daripada hudud, had dan juga ghayat, tiap-tiap penghujung tadi. Semuanya suci. Kita tak boleh nak kaitkan hudud pada Allah, begitu juga ghayat, penghujung bagi Allah, had bagi Allah, hujung bagi Allah. Tak boleh nak kait. Wal arkan, begitu juga kita nak sabitkan rukun-rukun bagi Allah. Arkan maksud setiap juzuk-juzuk. Maknanya cantuman daripada juzuk-juzuk tadi. Begitu juga anggota tubuh badan pun kita nak sambil. Maknanya kita nak kata apa daripada tangan pecahannya, kemudian bawa sambung ke siku, kemudian sambung macam ni. Maha suci Allah SWT daripada sebarang yang ada kaitan dengan anggota tubuh badan sebagaimana yang difahami oleh manusia. Wal adawat, begitu juga alat-alat. Macam kita manusia, kita nak mendengar, kita perlukan telinga. Kita nak melihat perlukan mata. Ini semua alat-alat penglihatan dan pendengaran. Adakah kita nak kata Allah SWT perlukan? Allah SWT tidak perlu. Allah SWT tidak berhajat. Wala tahwihil jihatu sit, iaitu maksud arah yang enam ni tidak boleh merangkumi, meliputi Allah SWT. Kita kata arah yang enam ni kanan, kiri, atas, bawah, depan, belakang. Kita boleh nak tetapkan untuk Allah SWT. Untuk kita, kita boleh tetapkan. Ini sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Tahawi rahimahullah ta'ala. Wala tahwihil jihatu sit kasairil mubtada'at. Sebab itu kita tak boleh nak tetapkan Allah SWT kat mana? Dekat atas, dekat bawah, dekat mana? Jadi kita tak boleh nak tetapkan. Sebab itu Imam Qurtubi rahimahullah ta'ala apabila menterjemahkan, menafsirkan makna barrafa'ahullahu ilaih, Nabi Isa diangkat, bawa kepada Allah SWT, maka dia kata apa? Ta'ala anil makan. Allah SWT adalah suci daripada tempat. Sebab itu bila kita lihat ulama terdahulu, mereka ini tidak menempatkan Allah, tidak mentakyifkan Allah SWT. Bila datang ayatnya, mereka kata kami beriman pada Allah SWT. Ini yang betul. Jadi bezanya kita dengan orang yang mengaku pengikut salaf, kita menyerahkan makna yang hakiki kepada Allah SWT, manakala mereka pula mengatakan makna hakiki itu ada, cuma kaifiat kita majhul. Maknanya dia kait, sabitkan kaifiat, tapi dalam keadaan majhul, jahalah. Ini beza tafwid kita dengan tafwid mereka. Kadang mereka kata Imam Malik pun ada juga tu buat tafwid macam ni. Bila orang tanya tentang istiwa, Imam Malik kata al-istiwa ma'lum, al-kaifu majhul, perkataan Imam Malik. Jadi kita kata, adakah perkataan Imam Malik ni sahih, sah sampai kepada Imam Malik? Ibn Hajar dalam Fathul Bari dan Imam Baihaqi dalam Kitab Al-Asma' wa Sifat, dia bawa sanad yang betul, sanad yang jayid yang sampai kepada Imam Malik rahimahullah ta'ala. Dia kata sebenarnya yang sampai kepada Imam Malik, iaitu sanad daripada Abdullah bin Wahab rahimahullah ta'ala, anak murid kepada Imam Malik.
Jadi dia berceritakan ada seorang datang. Kami duduk bersama dengan Imam Malik, Imam Malik dalam satu majlis. Tiba-tiba ada orang datang. Orang datang tu kata, "Wah, ya Abu Abdullah." Iaitu kunyat pada Imam Malik. Kan? Ar-Rahmanu 'ala al-Istiwa' kaifa istiwa'uhu? Ar-Rahman 'ala al-Istiwa'. Bagaimana ke istiwa'nya tadi? Imam Malik tunduk kepala. Bila mak Imam Malik angkat je kepala, peluh habis. Lepas tu Imam Malik jawab, "Al-Istiwa' Ar-Rahmanu 'ala al-Istiwa' kama wasafa nafsuhu." Sebagaimana yang disifatkan untuk dirinya. "Wala yuqalu kaif." Tidak boleh dikatakan kaifiat kepadanya. "Wal kaifu 'anhu marfu'." Namanya kaifiat itu terangkat daripada Allah SWT. Sebab itu boleh kita tengok ulama terdahulu bila datang dia ayat-ayat mensyabihat macam ni, maka dia kata kami beriman dengan Allah SWT sebagaimana Allah SWT sifatkan untuk dirinya. Kami tak nak sebut tentang kaifiatnya. Kenapa? Kaifiat ni Allah SWT saja. Jadi kaifiat kami tak nak sebut. Sebab apa? Bila kita kata, oh ada kaifiatnya tapi kita tak tahu. Tak ada kaifiat, tak boleh nak sabit langsung pada ni. Wala yuqal kaif, itu yang dimaksudkan bila kaif. Jadi makna yang hakiki kita kata Allah saja yang tahu. Allah saja yang tahu. Ini maksud tafwid. Tapi bila jalan tafwid ini diambil, sebab itu Imam Malik rahimahullah taala marah dengan orang yang nak tahu kaifiat istiwa tadi. Sampai satu riwayat sebutkan dalam kitab Al-Asma wa Sifat, Imam Baihaqi bawa, Imam Malik kata orang ni adalah orang bidah. Keluarkan dia daripada aku. Aku tak nampak dia melainkan sahibul bidah. Keluar. Sebab apa? Dia cuba nak tahu tentang kaifiat Allah SWT tadi. Sebab itu Imam Malik kata wala yuqalu kaif. Masalahnya bila kita ulama mutaqaddimin dah ambil jalan tafwid dah, tapi ada orang yang cuba mensabitkan juga sehingga jalan tafwid tadi terbuka, dia bawa kepada makna isbat terus dengan makna hakiki tadi. Sebab itu ada orang faham, oh sebagaimana tangan jisim, begitu juga sabit pada Allah SWT jisim juga, anggota juga. Ini yang tak sama dengan fahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah dari segi tafwid.